Bayangkan, sebuah bandar yang seakan-akan hilang dari peta, bukan kerana peperangan atau gempa bumi, tetapi kerana salji yang turun tanpa henti. Jalan raya lenyap di bawah timbunan putih. Kereta terkubur sepenuhnya. Pintu rumah tidak lagi boleh dibuka keluar kerana dinding salji yang lebih tinggi daripada manusia dewasa. Inilah realiti yang sedang dialami di beberapa wilayah Rusia dan Amerika Syarikat pada musim sejuk 2026. Ribut salji kali ini bukan kejadian biasa. Ia melangkaui skala yang pernah direkodkan oleh generasi moden dan memaksa manusia berdepan dengan kekuatan alam yang sebenar. Di timur jauh Rusia, wilayah Kamchatka mencatat pengumpulan salji hampir 6 meter dalam tempoh hanya beberapa minggu. Salji yang turun pada Disember tidak sempat cair sebelum Januari menambah lapisan baharu yang lebih tebal. Di Amerika Syarikat pula, satu sistem ribut musim sejuk gergasi menyapu lebih 30 negeri serentak, membawa salji lebat, hujan ais dan suhu yang cukup rendah untuk menyebabkan frostbite dalam masa kurang daripada 5 minit. Apa yang menyebabkan peristiwa ini luar biasa ialah kedua-dua benua ini mengalami bencana musim sejuk hampir pada masa yang sama. Persoalannya, apakah punca sebenar di sebalik fenomena ini? Astrolab membawa anda ribut salji 2026. Sebelum tu, jangan lupa subscribe Astrolab dan on loceng notifikasi anda. Assalamualaikum dan salam angkasa dari Astrolab. Sekilas fakta. Jawapannya bermula jauh di utara planet ini, di kawasan Arktik yang jarang dilihat manusia tetapi memainkan peranan besar dalam kestabilan cuaca global. Di atas kutub utara, wujud satu sistem atmosfera gergasi yang dikenali sebagai polar vortex, iaitu pusaran udara sejuk yang biasanya terkunci di kawasan Arktik. Dalam keadaan normal, sistem ini bertindak seperti benteng semula jadi, memastikan udara paling sejuk di bumi kekal di utara. Namun pada musim sejuk 2025 hingga 2026, polar vortex ini melemah dan terpecah, membenarkan udara Arktik yang ekstrim mengalir jauh ke selatan. Apabila udara Arktik ini terlepas, suhunya yang boleh mencecah negatif 40 hingga 60 darjah Celsius mula menyusup ke Siberia, Rusia Timur yang jauh dan seterusnya ke Amerika Utara. Fenomena ini dikenali sebagai Arctic Outbreak dan ini adalah antara pencetus utama cuaca sejuk melampau. Namun udara sejuk sahaja tidak mencukupi untuk menghasilkan ribut salji dahsyat. Faktor kedua yang memainkan peranan penting ialah perubahan tingkah laku jet stream. Jet stream ialah aliran angin kencang di altitude tinggi yang biasanya bergerak hampir lurus dari barat ke timur mengawal laluan sistem cuaca. Tetapi apabila Arktik memanas lebih pantas berbanding kawasan lain di dunia, satu fenomena yang dikenali sebagai Arctic Amplification berlaku atau penguatan Arktik. Fenomena ini dikenali sebagai penguatan Arktik dan ia paling ketara pada musim luruh dan musim sejuk. Untuk menerangkan bagaimana penguatan Arktik mempengaruhi pusaran kutub, kita mulakan dengan melihat pusaran dalam keadaan stabil atau kuat. Semasa bulan-bulan musim sejuk, pusaran kutub merupakan kawasan luas udara sejuk yang berpusar laju, mengalir dari barat ke timur di stratosfera, mengelilingi kawasan tekanan rendah yang berpusat di kutub utara. Bayangkan kawasan tekanan rendah ini sebagai lekukan berbentuk bekas di stratosfera yang dipenuhi zarah udara sejuk, ditunjukkan di sini sebagai titik biru. Zarah udara sejuk yang paling berat dan paling padat mengerak ke dasar bekas itu, menekannya ke bawah. Apabila pusaran kuat udara sejuk terperangkap di dalam bekas itu dan aliran jet di troposfera di bawahnya mengalir dalam laluan yang agak tetap mengelilingi glob. Bayangkan aliran jet ini pada dasarnya memisahkan udara sejuk di utara dan udara panas di selatan. Perbezaan suhu yang besar mengekalkan aliran jet dalam laluan yang lebih lurus. Corak cuaca serta laluan ribut cenderung normal dan mengikut musim. Semasa penguatan Arktik, udara hangat yang semakin meningkat di Arktik menyebabkan lengkungan pada aliran jet di atas Eurasia, menghantar zarah udara panas yang ditunjukkan di sini sebagai titik merah ke dalam lekukan berbentuk bekas dari sisi, menolak ke arah pusatnya dan melemahkan pusaran kutub. Udara panas menyebabkan tekanan meningkat di atas kutub utara, akhirnya membalikkan bentuk bekas itu. Semasa pengedaran semula jisim udara ini, zarah udara sejuk disingkirkan oleh udara yang lebih hangat, berguling keluar dan mengalir jauh dari kutub utara ke lapisan luar atmosfera di latitud pertengahan. Dalam gangguan yang lebih teruk, pusaran kutub berpecah menjadi dua pusaran anak.
Dalam keadaan lemah ini, udara mengalir dengan cara yang lebih melengkung mengelilingi Arktik. Bergerak ke utara dan selatan bukannya mengalir secara tetap dari barat ke timur, dan pengedaran semula udara sejuk dan hangat menjadi lebih laju. Pengurangan perbezaan suhu dan tekanan antara Arktik dan tropika merampas sebahagian kekuatan aliran jet, menyebabkannya melengkung kadang-kala secara dramatik ke utara dan selatan sepanjang laluannya. Ayunan besar aliran jet ini membolehkan udara sejuk menolak lebih jauh daripada biasa ke bahagian selatan hemisfera, mencipta peristiwa cuaca seperti wabak udara Arktik dan ribut salji yang teruk, serta udara hangat menembusi jauh ke dalam Arktik, menghasilkan gelombang haba Arktik yang luar biasa. Perubahan mendalam kepada sistem Arktik ini bertepatan dengan tempoh peristiwa cuaca ekstrim yang lebih kerap merentasi latitud pertengahan hemisfera utara. Pautan potensi antara penguatan Arktik dan perubahan dalam cuaca ekstrim adalah amat penting kerana fenomena ini dijangka berterusan pada dekad akan datang. Di Rusia, alunan jet stream ini menyebabkan sistem tekanan rendah kekal hampir statik di Kamchatka, menghasilkan ribut salji berterusan selama berminggu-minggu. Salji tidak turun secara ringan, tapi dalam bentuk salji basah yang berat dan padat. Salji jenis ini menyerap kelembapan dan menjadi jauh lebih berat berbanding salji kering. Akibatnya, bumbung bangunan menanggung beban luar biasa. Dan apabila salji terkumpul terlalu banyak, ia runtuh seperti konkrit jatuh dari langit. Beberapa kematian dilaporkan apabila salji dari bumbung runtuh secara tiba-tiba. Satu bahaya yang jarang difikirkan oleh mereka yang tinggal di kawasan tropika. Penduduk di kawasan terjejas terpaksa menggali laluan dari pintu rumah mereka sendiri. Jalan raya hilang sepenuhnya. Kenderaan tidak lagi kelihatan dan jentera berat digunakan bukan untuk pembinaan, tetapi untuk menyelamatkan bandar yang tertimbus. Apa yang jarang diketahui ialah timbunan salji yang tebal bertindak sebagai penebat haba. Lapisan bawah salji boleh menjadi lebih panas, menyebabkan ais menjadi padat dan tidak stabil. Apabila runtuhan berlaku, ia bukan lagi salji lembut, tetapi bongkar ais seberat beberapa tan. Di Amerika Syarikat, kesannya berbeza tetapi tidak kurang dahsyat. Ribut musim sejuk kali ini melibatkan kawasan yang amat luas dari Texas hingga ke New England. Di selatan, udara Arktik bertembung dengan udara panas dan lembap dari Teluk Meksiko, menghasilkan hujan beku atau freezing rain. Fenomena ini jauh lebih berbahaya daripada salji kerana ia melapisi permukaan dengan ais licin yang hampir mustahil untuk dikawal. Jalan raya menjadi perangkap maut dan pokok serta talian elektrik diselaputi lapisan ais yang cukup berat untuk mematahkannya. Ratusan ribu rumah kehilangan bekalan elektrik dalam suhu beku. Lapangan terbang lumpuh, ribuan penerbangan dibatalkan dan bandar-bandar besar beroperasi dalam mod kecemasan. Beberapa kematian dilaporkan bukan kerana ribut itu sendiri, tetapi akibat kemalangan jalan raya, hipotermia dan keracunan karbon monoksida apabila orang ramai cuba memanaskan rumah menggunakan kaedah yang tidak selamat. Ini menunjukkan bagaimana cuaca ekstrim boleh mencetuskan rantaian tragedi yang tidak dijangka. Salah satu fakta luar biasa tentang ribut ini ialah udara sejuk saja tidak menjamin salji lebat. Salji memerlukan kelembapan dan gabungan udara Arktik dengan sistem tekanan rendah yang kaya wap air menjadikan ribut ini jauh lebih berbahaya. Salji lembap yang terhasil boleh menjadi 2 hingga 3 kali lebih berat berbanding salji biasa. Inilah sebab mengapa banyak struktur gagal menahan beban walaupun di kawasan yang biasa dengan musim sejuk. Lebih mengejutkan, suhu ekstrim boleh memperdaya deria manusia. Pada suhu yang sangat rendah dengan angin kencang, kulit boleh membeku sebelum otak sempat menghantar isyarat sakit. Ramai mangsa frostbite hanya menyedari kecederaan mereka apabila kerosakan sudah teruk. Dalam erti kata lain, alam tidak memberi amaran yang jelas sebelum menghukum. Persoalan besar yang timbul ialah sama ada kejadian seperti ini normal. Paradoksnya, pemanasan global tidak bermaksud musim sejuk semakin lemah. Sebaliknya, ia menjadikan sistem atmosfera semakin tidak stabil. Apabila Arktik memanas dengan cepat, keseimbangan angin global terganggu, meningkatkan kemungkinan cuaca ekstrim sama ada dalam bentuk gelombang haba atau ribut salji luar biasa seperti yang berlaku sekarang. Saintis tidak mengatakan setiap ribut salji berpunca daripada perubahan iklim, tetapi semakin jelas bahawa kejadian ekstrim ini berlaku dengan lebih kerap dan lebih intensif.
Ribut salji dahsyat di Rusia dan Amerika bukan sekadar kisah cuaca. Ia adalah gambaran bagaimana perubahan di satu bahagian planet boleh memberi kesan kepada kehidupan manusia ribuan kilometer jauh. Apa yang berlaku di Arktik tidak lagi terkurung di utara. Ia kini mengetuk pintu rumah kita, menimbus bandar dan menguji had keupayaan manusia untuk menyesuaikan diri. Persoalan sebenar bukan lagi mengapa ribut ini berlaku, tetapi sejauh mana kita benar-benar bersedia untuk menghadapi dunia dengan cuaca yang semakin tidak menentu. Berikan pendapat anda, jangan lupa like, komen, share dan subscribe. Astrolab signing off from space.